Di era 90-an, ketika bahang muzik rock sedang menuju ke kejatuhannya, banyak kumpulan rock berkubur begitu saja disebabkan kreativiti dan gaya penampilan mereka yang disekat oleh kerajaan. Ramai beranggapan bahawa tiada gunanya lagi meneruskan perjuangan muzik rock. Namun bagi beberapa kumpulan mereka terpaksa akur dengan kehendak kerajaan dan pasaran semasa dengan mengubah identiti mereka demi terus kekal hidup dalam industri seni suara. Lestari di era 90-an adalah salah satu nama besar terutama bagi peminat genre balada pop Melayu. Namun tak ramai tahu yang kumpulan ini telah melalui berbagai rintangan serta pengorbanan demi terus kekal aktif relevan dalam industri negara. Malah ramai yang menyangka bahawa Lestari adalah kumpulan jiwang dan langsung tak rock. Siapa kata? Dalam hal ini, kita wajib menelusuri sejarah kumpulan ini sebelum membuat kesimpulan sendiri. Kumpulan ini telah diasaskan pada 1988 asalnya menggunakan nama Restu Dengan ahli-ahli asalnya berasal dari Sungai Besar Selangor Di awal penubuhan mereka pernah menyertai pertandingan juara Rock Galactica namun tidak berjaya ke pusingan akhir pada 1989, Restu telah dibarisi dengan barisan ahli paling terbaik dalam sejarah mereka iaitu gabungan pemuzik dari Kelang dan Sungai Besar Selangor Kamal Gita, Man Kala, Vokal, Ilham Gita, Kanang Trap dan Raihan Bass yang banyak menjajah pertandingan-pertandingan rock dan heavy metal sekitar Selangor dan Kuala Lumpur Satu persatu pertandingan mereka berjaya jelajahi dari murid Shah Alam Kelang di Selangor hingga ke Kuala Lumpur di mana di setiap tempat ini Restu berjaya menggondol sebagai juara. Akhirnya pada 1990, bakat mereka dikesan oleh editor majalah iaitu Ramli Simbo yang telah mengesyorkan mereka pada syarikat rakaman PMI. Sebuah syarikat rakaman antara paling banyak menandatangani kontrak bersama kumpulan rock di zaman itu. Restu adalah sebuah kumpulan yang asalnya mempunyai irama berat dan progresif Peserta suara vokalis Mancala yang rabak dan metal. Syarikat PMI meminta mereka menukarkan vokalis dengan seorang vokalis yang lebih bersuara komersial agar sesuai dengan arus muzik rock yang sedang meningkat naik pada masa itu. Ahli-ahli Restu bersetuju dan telah melakukan beberapa uji bakat. Banyak vokalis telah hadir untuk uji bakat, antaranya penyanyi terbaik juara rock galaktika iaitu Anwar. Namun akhirnya, pada saat terakhir, vokalis bernama Wan dari Teluk Intan Perak dipilih sebagai vokalis tetap mereka. Di saat ini juga, gitaris Ilham tidak dapat meneruskan perjuangan dan tepat beliau digantikan oleh gitaris warisan rockers dari sahabat bernam, iaitu Hamzah. Nama Restu juga ditukar atas permintaan syarikat rakaman ke Lestari yang dipilih sendiri oleh ahli-ahli kumpulan bersama dengan PRO Zul dan Ramli Simbo. Dengan kemasukan Wan sebagai vokalis baru, Lestari bertolak ke Singapura bersama rakan-rakan kumpulan lain dari syarikat sama Antara yang meditasi, melisa, gama, arena dan banyak lagi untuk rekaman album. Pada tahun 1951, maka album pertama Lestari berjudul Frisa Kalila terbit dari PMI. Namun disebabkan mereka kumpulan yang masih agak baru, mereka kurang mendapat promosi apatah lagi ketika kumpulan-kumpulan lain di syarikat PMI dan Varia sedang mencipta populariti. Album Fiza Kalila walaupun memuatkan banyak lagu-lagu slow dan progresif yang berkualiti, namun gagal terjual dengan baik Walaupun dua lagu dan album itu malang dan istana cinta terbiar menduduki carta akhir dataran merdeka. Dikabarkan, album ini hanya terjual sekitar 15,000 unit sahaja. Okey, lestari menari. Bukan nak lestari, nak maksud dia kekal. Eh, nah. Bahasa Melayu tu. <laughs> Okey, jadi ini adalah bahagian video yang gua terpaksa buat semula. Sebab dekat video asal ulasan Rokapak lestari dulu, uh, gua tak time tu tak berapa pandai lagi lah buat copyright kan. Jadi, ya, nak dia jadikan cerita bila luar orang tengok dua-dua kaset dekat hadapan macam ni. Maksud dia, dua-dua album ni mengandungi copyright. And, <tuh> fed up betul lah. <tuh> ha, sebab dia sebenarnya senang je. Masa PMI jual hak milik dia pada syarikat NSR, NSR telah ambil kesempatan untuk release semula album-album di bawah syarikat rekaman PMI dan Lestari adalah salah satu daripada dia lah. And, jadi, bila dia rilis balik dalam bentuk CD, dia juga telah daftar copyright dekat YouTube lah. Jadi, membuatkan album ini mengandungi full copyright. Begitu juga dengan album ini. Walaupun di bawah MSO, tapi juga mengandungi full copyright lah. Yang telah diklaim oleh NSR juga. Kedua-duanya diklaim oleh NSR. Bijak NSR ni sebenarnya. Jadi... Bila dah diklaim sepenuhnya, gua langsung tak boleh letak lagu lah. Dan dekat video lama memang gua letak lagu sebab pada masa tu knowledge tentang uh, copyright ni tak apa-apa. Gua pandai sangat. And, jadi sebenarnya senang cakap, copyright ni satu hal dia boleh rosakkan channel. Satu lagi, dia boleh buatkan gua tak dapat apa-apa lah kan. Ha, jadi gua buat video penat-penat, NSR dapat duit. For what? And, NSR dapat duit bukan dia orang bagi pun dekat muka-muka berada-berada ni semua. Okey, jadi Lestari tak tirana kita tak tepi dulu sebab sekarang kita nak cerita pasal Fiza Khalilah. Jadi disebabkan copyright kita langsung tak boleh nak uh, letak lagu-lagu dia jadi kita tak boleh buat ulasan bertulis. Jadi gua cerita secara, uh, secara manual lah. Bagus gak sebenarnya sebab dekat video lama uh, ulasan rock kapak Lestari pun pada masa tu gua masih belum gunakan trademark gualu ha kan. Jadi dia tak standard lah kan. Ha jadi gua buat semula ni. Bolehlah kita gunakan bahasa rock yang sebenar. Jadi ya, inilah dia Fiza Kalila, salah satu kaset yang dianggap kategori langka. Ha, sebab album ni ha, tak ramai yang sempat memilikinya dulu sebab tu ia keluar pada tahun 1992 dahulu. Jadi album ini sebenarnya ha, walaupun dia keluar pada lewat 1991 ataupun awal 1992 Kat sini ada tulis dia punya copyright dia 1992 ha, Tapi sebenarnya ia rilis pada lewat 1991 lah Walaupun album ini muncul di zaman kejatuhan permulaan kejatuhan rock Tapi ia masih mengandungi banyak lagu-lagu heavy sebenarnya kan? Jadi sewaktu album pertama ni Lestari masih lagi ke, aa, bergaya rock lagi lah kan? Dengan rambut panjang, jaket kulit masing-masing kan Uh, walaupun album ni keluar pada awal 1992 Selamat dia keluar awal 1992 Sebab kalau dia keluar pertengahan 1992 Rambut-rambut ni semua dah jadi pendek lah <laughs> Okay, jadi lagu-lagu dia mengandungi 6 uh, lagu fast dan hanya 4 sahaja lagu slow uh, Agak lain daripada lain lah Kalau dibandingkan dengan album-album The tadi yang kemudiannya Yang dah makin banyak lagu slow dan makin kurang lagu-lagu fast Lestari uh, Destari ini adalah salah satu kumpulan yang walaupun dia dah keluar album banyak di era pertengahan 90-an hingga ke awal 2000-an di zaman di mana kita semua tahulah zaman tu kalau rilis album pun image rock ni macam ni memang dah tak ada dan lagu-lagu slow dia dah makin banyak and malah lagu fast dia boleh kata non-existent tapi untuk Lestari dia orang masih ada lagi lagu-lagu fast cuma dah jumlah dia dah makin kurang lah kan kalau nak dibandingkan dengan Spring Iklim lestari ni kira masih lagi lestarikan muzik heavy dia di mana identiti asal dia lah. Okey, jadi maklumat-maklumat penciptaan lagu kita boleh tengok kat sini. Ada dua lagu daripada Metafora eh. ni kat video lama pun gua dah pernah tekankan Ular Kota, Ciptaan Metafora Delhi. Delhi tak silap gua adalah vokalis Metafora dan gubahan kehidupan ciptaan Boy Metafora. Jadi kedua-duanya adalah lagu fast. Gua pun tak pasti macam mana sebenarnya dua lagu metafora ni boleh masuk ke dalam album Lestari. Gua pernah tanya dekat Kamal lah. Ha, ini berada Kamal. Dia bagi sign kat muka dia sendiri. Terus tak nampak. <laughs> And, ha, ni sign dia lah ni. Gua pernah tanya kat dia. Macam mana boleh ada dua lagu metafora ni. Dia kata itu adalah kejalan laga lah. Ha, sebab pada masa tu Lestari hanya sediakan beberapa buah lagu saja. Jadi dan lagu dia nak bagi lengkapkan 10 buah lagu Dia tambahkan dengan lagu metafora lah Tak tahulah macam mana deal dia dengan uh, SRC masa tu Sebab metafora ni di bawah syarikat rekaman Surya Records hmm. uh, Jadi syarikat yang berbeza kan Mungkin dia beli hak milik ke macam mana ke Tu yang tak apa-apa pastilah kan So lagu-lagu fast dia ada ular kota Penghibur Syaitan Durjana Fiza Kalila ya. Yeah. Tajuk lagu ni nampak macam jiwang tapi sebenarnya adalah lagu fast juga. Dia ala-ala macam kasidah metal sikit lah kan. Di mana tajuk ni juga digunakan untuk tajuk album. Ha, ni salah satu benda yang gua nak tegur kat lah. yang tajuk album ni lembek. Sebab pakai nama perempuan patut pakai lah tajuk yang ganas sikit macam contoh Syaitan Durjana ni ke Siluman dan Arjuna ni ke huh, baru gempak. Kalau versi Indonesia dia pakai tajuk Malang. Tapi sini Malang ni lagu slow. Eh? Kan. Tapi nampak Nampak jahat kat lah kan. Lestari Malang. Ini Lestari Fiza Khalila. Alah hey. ha, tapi Fiza Khalila tu lagu fast lah. Bukan lagu slow eh. Ha, jadi tadi ada satu, dua, tiga. Fiza Khalila empat. Siluman dan Arjuna lima. Dan juga Gerhana Kehidupan adalah lagu fast. Ha, jadi kita ada enam lagu fast dan hanya empat saja lagu slow. Syabas Lestari. Berbeza berbanding dengan album-album album seterusnya kan. Ha, cuma untuk lagu-lagu slow album ni memang gua kureng lah. Sebab pada masa ni dia dah start macam mendayu-dayu sikit lah lagu-lagu dia kan. Kita boleh tengok lagu-lagu ciptaan seperti Izahar. Izahar kan. Lepas tu ada Izahar lagi. Itu mungkin membuatkan konsep album ni macam peraduk lah. Izahar ni tak silap adalah sound engineer. Fantasia. Fantasia Studio. Jadi konsep album ni menggunakan macam tema bubble-bubble macam tu. Tak tahu kenapa. Jadi kat sini masih ada lagi kad permintaan. Dan belakang ada lirik dia. Uh, album ni boleh dikatakan antara album yang cukup susah nak dapat lah sebenarnya. Kualiti PMI seperti biasalah. Tak pernah mengecewakan PMI dan Varia. Gua dulu dapat album ni pun harga dia dalam sekitar RM150 seingat gua. Daripada ada seorang berada daripada Subang. Dan tu gua cakap dia gua cari album ni. Dia pun tolonglah dapatkan untuk gua dan dapatlah pada harga RM150. Ha, jadi di Michelle dia biasalah 1992 kan mm. menggunakan shell jenih lah dengan ada chalk logo Lestari kat sini dan juga gambar ahli Lestari dekat sini ha, ni gambar dia ambil daripada inlay dia lah muka dah jadi macam clown lah pula kan <laughs> dia buat macam apa dua tone gitu colour dia ha, ni seperti konsep album meditasi aa, album kedua tak silap gua album kedua Melissa aa, pun gunakan konsep yang sama yelah syarikat sama PMI dengan Varia ni sebenarnya syarikat yang sama jadi untuk album ini Berapa markah yang gua nak bagi sebenarnya Kalau ikutkan pada lagu-lagu fast dia Agak memuaskan hati Cuma ada sedikit macam Lari konsep Yang buat gua kurang berkenan sikit Biasalah mainstream kan ha, Tapi lagu-lagu fast yang gua suka Macam Siluman dan Arjuna Dengan intro kita Apa Pump mute dia Kelop dia Dengan ya. dengan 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 jen Dengan dengan jen Dengan dengan Dia lalang macam trash sikit ha, Lepas tu masuk dengan dia punya solo riff dia yang bunyi jahat lah kan ha, So lagu ni memang jahat kan? ha, Fiza Khalilah ni macam gua cakap lah Dia macam kasidah sikit lah kan? Tapi okey jugalah Album ni boleh katakan macam kategori traditional power metal lah Cuma ada beberapa lagu yang macam lari konsep sikit lah Macam lagu Perhibur ni dia macam lagu-lagu Fast yang happy-happy macam tu lah Gua tak apa-apa sikit kalau konsep lari ni Tapi itu normal Untuk album-album rock kapak zaman tu, tu normal Sebab pencipta lagu dia pelbagai kan ha, macam Lestari Fiza Kalila ni bukan semua lagu cipta dia sendiri jadi dia dah campur aduk ada yang pemberian komposer ni ada yang apa macam lagu metafora tadi kan lagu-lagu metafora macam kita tahu lah metafora ni memang konsep dia agak heavy heavy metal kan so okey lah mungkin kena lah dengan Lestari juga kan ha, tapi disebabkan campur aduk konsep tu membuat gua sedikit kurang berkenan sikit lah kan. Tapi selamat ada lagu-lagu power seperti Siluman dan Arjuna tadi ular kota ...Cipta metafora tadi Okey, itu semua mantap-mantap ni -mantap track and agak heavy juga cuma lagu slow memang gua tak boleh masuk langsung semuanya agak medayu dayu minta maaf banyak berada lestari <laughs> jadi pada masa ni pun vocal one pun belum lagi ada serak-serak macam dia nyanyi dekat sewaktu album Tati Rana kemudiannya uh, time album Fiza Kalila ni vocal dia lebih tinggi dan lebih halus jadi itu mungkin standard typical nyanyian era rock kapak ni lah bila dia nyanyikan lagu slow jadi album ini ni, Lestari study Visa Kalila berapa markah kita nak berikan daripada segi dia punya layout design dia semua agak memuaskan hati cuma tajuk kau tak apa-apa suka dan pemilihan lagu-lagu dia boleh kata macam so-so lah kan yeah. 7 per 10 Fiza Khalilah jadi kita teruskan kisah Lestari Lestari hampir berpecah gara-gara kecewa dengan PMI dah hasil jualan album pertama mereka pada saat ini, hanya Kamal dan Wan sahaja yang masih bersemangat ingin memperjuangkan Lestari. Dan mereka telah meminta untuk keluar dari syarikat PMI sekaligus ingin menamatkan kontrak syarikat walaupun kontrak masih bersisa selama 2 tahun lagi. Akhirnya pada 1952, PMI bersetuju melepaskan Lestari dan bagai untuk sabut timbul, mereka berjaya mendapat kontrak rakaman bersama syarikat baru iaitu MSO. Hasil kerja keras mereka dalam laga, beberapa ahli baru telah dijemput demi memantapkan perjalanan Lestari Antaranya Amir sebagai gitaris kedua. Dan John di posisi bass, manakala Kanang kembali bersama Lestari di posisi drum. Album kedua berjudul Tati Rana terbit menerusi MSO pada tahun 1993. Menampilkan lagu paling hits Lestari iaitu Tati Rana dan Sekelip Mata Kau Berubah. Sekaligus melonjakkan nama Lestari Apple tersebut juga mencatatkan anggaran jualan mencecah 200,000 unit. Cubaan marketing menerusi dua lagu tersebut terhasil sejurus lestari dan lalaga, mencipta cara nyanyi mendayu-dayu yang menjadi trademark dan identiti lagu-lagu balada rock Melayu era 90-an. sekaligus mengekalkan posisi Lestari sebagai salah satu penyumbang utama kepada kebangkitan revolusi muzik baru bagi industri muzik negara. Okey, seterusnya, abang kedua Tati Rana Ang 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 Ha, inilah Lestari Tati Rana Okey, jadi album ini mungkin dua orang semua tak uh, tahu lah kan. Dia ada satu kejutan kan. Uh, jadi disebabkan dia mengandungi full copyright juga jadi kita tak akan buat ulasan bertulis lah sebagaimana dekat video asal dulu. Uh, dekat video asal dulu gua kena nak buat kejutan lah kan pasal pasal nak pasang lagu Hukum Alam tu kan. Uh, tu dia Hukum Alam, nampak lagu dan lirik ciptaan Lestari sendiri. Tapi kali ini dah tak payah nak buat surprise lah pasal dua orang semua pun dah tahu. Masa gua buat video ni dulu, pada masa tu gua memang tak pernah bongkarkan lagi lah pasal lagu Hukum Alam tu kan Jadi sebab tu dia nak bagi ada elemen surprise, sekarang nak surprise dah tak guna, kebanyakan semua dah tahu dah Sebab semua pun tengok video gua dulu, 3 tahun lepas kan, tak silap gua, 3 tahun lepas Masa gua ulas Lestari dahulu Aa, Jadi, itulah, sebelum tu gua macam perasan juga, tak ramai yang perasan kewujudan lagu Hukum Alam ni Ramai pada masa tu menyangka Lestari adalah sebuah kumpulan jiwang kan? Ha, tapi siapa sangka bila kita pasang album kedua Lestari ni Track ketujuh dia ambil kau ha, Trash metal brother, kan? Ha, jadi Tati Rana Dia cover album dia Menarik Dia macam pakai gambar wayang kulit Dengan background kat belakang tu Tak tahu macam orang Parsi begitu Sebenarnya gue pun sampai hari ni masih tak faham Apa maksud sebenarnya Apa cover album Lestari Tati Rana ni tapi unik juga kan Pasal dia nampak macam sesuatu yang cukup abstrak Tanya kat Kamal pun Berada Kamal pun tak tahu sebenarnya Apa maksud cover ni Sebab sebenarnya uh, cover ini Dipilih oleh ahli Oleh MSO sendirilah untuk buat dia punya Apa nama ni Layout design dia kan ha. Cuma yang gua kurang sikit Sebab album ini menggunakan layout Warna berwarna pink Tak tahu kenapa pink pelik sikit kat situ ha, tapi seperti biasa MSO dia punya kualiti inlay dia memang berkualiti lah kita boleh nampak inlay dia berkilat sama juga macam inlay syarikat rakaman PMI dan Varian Music memang jenis berkualiti lah inlay dia kan ha, dengan logo dia ala-ala macam obituary ni punya dia tu macam T obituary gitu kan sesuai lah dengan imbasan muzik hukum alam yang trash metal tersebut jadi album ini mengandungi lagu yang seimbang eh 5 lagu slow dan 5 lagu fast tapi satu perkara yang best mengenai lagu-lagu fast di dalam album ini sebab dia boleh dikatakan sehaluan konsep lah. Uh, majority konsep dia macam progressive heavy metal, traditional power metal sedikit cuma hukum alam je lah yang ada sedikit trash. Ala-ala macam kreator dengan vokal dia. Apa bezanya putih atau hitam? Dia setelah whisper. <laughs> Ala-ala kreator gitu kan. Gua pernah tanya dekat Kamal dulu kenapa buat Macam mana boleh buat muzik macam tu kan Dia kata saja je eksperimen Sebab suatu uh, rakaman hukum alam ni Tahun 1992 Lewat 1992 Masa tu memang Trash metal tengah menjadi fenomena lah kan Jadi dia orang sahaja sahajalah nak main dengan trash metal pada masa tu Kalau kita dengar pada dia, dia arrangement muzik dia memang dah trash dah Dengan dia punya gitar dia banyak pakai galloping Drum dia pun apa banyak pakai trash beat Cuma masalah dia dekat solo je lah Solo dia menggunakan wawa Dah ada sedikit bluesy Dia kalau ikutkan trash metal ni Memang tak sesuai kalau pakai wawa Sebab wawa tu akan menutralisekan sound bunyi jahat tersebut Itu uh, Tu salah satu antara dia lah Kalau solo dia buat pakai shredding tu Memang dah lengkap lah Memang dah true trash metal lagu tersebut Kan Jadi lagu-lagu dia dalam album Tatirana ni Majority adalah ciptaan uh, Lestari sendiri di samping ada juga lagu-lagu ciptaan komposer. Kalau lagu fast memang ciptaan Lestari lah seperti kejutan budaya. Ah ni pun adalah sebuah lagu power metal yang cukup menarik. Na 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 na. Nah. Ha itu. Kan? Eh itu. Itu Siluman dan Arjuna aku tak silap. <laughs> ha, tak kisahlah. Ha, tapi tu antara lagu tradisional power metal yang cukup menarik. Tadi hitam adalah sebuah lagu fast. Ah yang ni ciptaan Nan Laga. Wawasan pun lagu fast, ciptaan lagu Hukum alam, ciptaan lestari sendiri, trash metal Bahana haloba, ciptaan muhalim Okey, jadi dua lagu adalah ciptaan lestari sendirilah Yang lain adalah ciptaan komposer, bukan majoriti Jadi ada kesilapan kat situ Aa, Dengan ada juga lagu ciptaan Sari Amri Ada juga lagu ciptaan daripada Syed Imran dan lagunya hit di dalam album ini adalah ciptaan Umarul, Sekelip Mata Kau Berubah dan juga Tatirana ciptaan naga lah Jadi Tatirana tu adalah acuan kepada muzik uh, Mendayu-dayu balada pop Yang menjadi trademark kepada Lestari Di era pertengahan 90-an kemudiannya Seperti yang gua cerita tadi Dan juga bukan saja untuk Lestari Malah untuk kumpulan-kumpulan lain juga Apa yang kita boleh katakan Lestari adalah salah satu kepada pelopo Sound yang tersebut lah kan jadi gambar dia orang kat sini biasalah. Tahun 1993 pada masa ni rambut semua dah kena cantas. dia baru proses nak panjang balik lebih kurang. Ni dress up memang dress up betul-betul 90-an lah. Pertengahan 90-an ni style ala-ala macam casual. Casual handsome smart gitulah. Ha, ni memang 90s. True 90s punya design lah. Punya apa dress up. Dekat permintaan kat sini seperti biasa. Dan juga bahagian belakang lirik lah. Seperti biasa. Cuma gua tak puas hati kenapa lah pakai color pink kan. Nah, tu adalah sign dia ada kamal lah. Jadi casing seperti biasa 1993 seperti mana casing Fiza Kalila tadi menggunakan casing jenis petak lah. Ha, seperti yang anda semua boleh lihat dan of course kaset jenis-jenis lah MSO. Okey, jadi disebabkan uh, Airboy ini mengandungi full copyright. Jadi kita tak boleh nak ulas secara bertulis. Gua akan bagi markah sekarang. Lestari Tatirana kalau ikutkan album ini sebenarnya lebih memuaskan hati gua berbanding dengan Fiza Kalila tadi. Fiza Kalila tadi gua bagi 7 10 sebab gua macam ada rasa potong sikit. Walaupun lagu-lagu fast dia seperti Siluman Arjuna, uh, Batu Syaitan Durjana tu semua boleh katakan dia heavy dia menarik. Tapi pasal dia tak berapa balance ada lagu-lagu yang macam happy-happy gitu gua macam Alah come on Lestari kenapa macam ni kan macam tu lah kan lebih kurang. Tapi untuk album ini Lagu-lagu fast dia cukup memuaskan hati eh, Sebab aa, yang jenis-jenis happy macam tu dah tak ada Dan sebab ada lagu hukum alam itu Yang cukup trash Yang membuatkan dia sangat unik dan berbeza Begitu juga untuk lagu-lagu slow Walaupun lagu-lagu slow selain daripada Sekelip mata kau berubah ni Gua memang tak boleh masuk lah Malah Tati Rana sendiri pun gua memang tak boleh masuk Lagu-lagu slow lain Juga langsung tak boleh nak masuk lah Macam lagu apa terserah padamu Ini ha, memang Medai dayu jiwang betul lah Tak boleh belah betul lah Impian abadi memang jiwang karat habis Gua memang tak boleh Tak boleh masuk Resah memang tak boleh masuk Tatirana sendiri pun sebenarnya Gua tak apa-apa suka Sebab dia macam Macam merayu-rayu lah Macam gua memang tak apa-apa suka Sekelip mata kau berubah ok Gua suka lagu tu Pasal dia ada bunyi gelap sikit Tapi satu benda yang menarik Mengenai Vocal One Sebab tu album Tatirana Ni kalau dibandingkan dengan album Fiza Khalilah sebab tu Fiza Khalilah, vokal Wan banyak menggunakan vokal yang tinggi dan halus dan nyaring untuk lagu-lagu slow dia. Tapi untuk album Tatirana, kita dah perasan Wan dah mula aa, jumpa resipi vokal dia. Aa, dia ada masukkan suara serak sedikit. Aa, itu yang membuatkan lagu-lagu slow Lestari tu makin makin kick lah. Malah untuk lagu-lagu fast dia seperti Kejutan Budaya semua, kita dah perasan vokal Wan dah lebih matang sewaktu itu. Dia dah banyak menggunakan vokal-vokal serak. Of course hukum alam tu dah vokal lain lah. Tu dah lebih ke arah growl, whisper, scream, man. Jadi ikutkan Lestari Tatirana sebuah album yang cukup memuaskan hati. Cuma ada tiga lagu slow yang gua tak apa-apa suka sangat. Empat sebenarnya. Ha. Jadi kita boleh bagi markah yang lebih tinggi berbanding Fiza Khalila tadi. Tatirana, 8 per 10. Kita teruskan kisahnya. Tatirana,